kesan dia, kita kata selalu saya buat lah 5 hari. 5 hari dia akan mati, dia akan kuku. 5 ke 7 hari. Dia tak cepat macam basah geran. Hari ni semua esok dah nampak dah kuning-kuning kan. Ambil masa lah. Menyerap. Menyerap. Dia ni sebab ke orang lah. Kalau guna sikit. Sebab macam mana? Kan buah sikit je. Mesti Mesti lah. Dia memang kena beri kena rata lah kan. Rata ha. Gang pun saya boleh bagi. Gang lama habis je. Masa dah lagi. Habis saya bagi lagi tak nak tahu. Ezok 100 je. Hmm. Bagi dia pin satu pokok. Saya apa sebab salah ni. Dah. Sebab pasir tu sini nak bercampur-campur kan. Sekejap saya kata tak payah campur lagi. Jadi kot lame lah. Betul je juga. Dia benar macam di sini je lah. Dua kali kerja. Dia nak main dengan kawan, dia nak main cuba-cuba aja lah, dia tak mau, dia tak nak, sebab dia puas hati kau, dia pun nak dia racun dia kau, belum tahu macam dia buat ni, belah perak, belah kelang, apa tu, dia tak ada, dia ni tak ada apa, tu je ni, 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 tu
Dah ni lah jadi masalah macam ni lah. Kita nak campur takut ni tak tahu ni kesan tak kesan. Ha tu buatnya. Ha ni padi burung. Oh, bila dengan umpuk ayam tak ada masalah lah. Tak lah, kalau umpuk ayam tu pakcik Roski bunuh. Kalau mati umpuk ayam, mati umpuk ayam lah. Hal ni dia tak kacau umpuk ayam. Hal ni padi burung saja. Tapi dia 10 ni dia kacau padi burung kan. Ha. So itu pun kacau padi burung juga. Jadi kalau mati, kita tak tahu yang ni ke Solito pun ataupun Lespo kita tak tahu mana antara tiga tu yang berkesan. Itu sebab dah. Kalau kamu bayar dengan kita guna sikit lah, tiap sikit lah, tiap sepetak lah. Salong lah. Ha. Salong? Ha. Untuk dua pam eh? Ha. Ada kau, ada kau pakcik duduk sini yang nak sembuh buat hari sama? Tak. Kalau kau sana tak ada. Kau sana semua ada pada tempat ni. Kecil lah yang awal sikit. Tak, tak putak eh. Tak putak lagi? Putak dah lah, tapi lalah dah lagi. Ada tak lagi, kita dah cerah dah sana. Bening pun dah ada buah tu dah tu. Tu, bening tu. Jalan nak tamuk lah. Nak tamuk lah tu. Pendam lah. Ha, angkat lah. Angkat lah. Sejak dah semula. Bos tu cari lima tu. Mungkin tu cari banyak pun. Dia bagi banyak sangat saja. So, saya test semualah hari yang sama. Saya duduk nampak hak mudahnya cari satu peladang. Ayah cari pandang tahu hari sama ni. Kat belah ni. Kat sana sepakat. Memang sana sepakat. Ini bayar. Ini tak akan sama Yo, dia nak lah, dia nak voice kan?
I voice check tadi. You dah call telefon. Belum ah. You boleh call dah. Tanya lah. Ini ya. Masalahan tak mau buat kerja dua kali ya. Tak aku dengar. Nombor.